Mr. Smaho daripada Pakar Report China.com, apa khabar? Kita masuk kepada video yang seterusnya adalah kepada paparan daripada berita terkini. Daripada sini kita klik kepada berita terkini. Ini adalah sangat penting kerana setiap hari perubahan info di internet sekarang bertukar dengan cepat. Dan daripada sini kita boleh tengok ada calendar view untuk memberikan anda satu pandangan. Daripada sini kita boleh klik daripada tarikh bahagian untuk 5 hari bulan contoh. Ataupun anda boleh klik daripada 6 hari bulan, dia tarik tengok daripada bahagian sini. Seperti yang kita tengokkan daripada sini, bantuan daftar untuk ini, WeChat. Dan di sini bahagian kita boleh tengok berita. Ini adalah melalui berita terkini, anda boleh tengok balik ataupun tarik yang sebelum. Kemarin kita tengok daripada bahagian sini, bayaran air freight RM150 pada Tokaku. Ini adalah air freight kita dan di sini boleh tengok juga daripada affiliate yang kita lancarkan di bahagian sini. Berita terkini adalah merangkumi apa yang perubahan berlaku setiap hari di kawasan Notion sini untuk anda supaya senang tangkap dan ikut info perubahan terkini. Dan kita jumpa di video seterusnya.